Assalamualaikum dan selamat pagi semua. Dalam video kali ini, kita akan melihat beberapa fakta menarik mengenai beberapa sekolah yang unik dari seluruh dunia. Beberapa sekolah boleh dikatakan tempat yang dibenci oleh para pelajar dan tempat yang paling rindu oleh para pelajar apabila mereka meninggalkan sekolah. Mari kita melihat beberapa sekolah yang menarik. Sekolah tertinggi di dunia. Sekolah rendah yang tertinggi di dunia terletak di Puchang. Pumacangtang, Tibet, iaitu berada di 5,373 meter dari paras laut dan 200 meter lebih tinggi daripada Gunung Everest. Sekolah tertua di dunia. Sekolah tertua di dunia ialah King's School yang terletak di Canterbury, England. Ditubuhkan pada 597 tahun, tidak hairan dah jika ia menjadi sekolah tertua di dunia. Kini sekolah ini telah pun dilengkapi dengan peralatan yang canggih dan moden untuk pembelajaran. Sekolah recycle atau sekolah kita semula. Sebuah sekolah di Filipina diperbuat daripada botol yang dikitar semula. 9,000 botol kita semula digunakan dan puluhan tenaga manusia dikerah untuk membangunkan sekolah ini. Pasir, air dan jerami diisi di dalam botol bagi mengukuhkan lagi struktur bangunan simen. Digunakan untuk melekatkannya bersama menjadi tembok. Sekolah terbesar di dunia. Sekolah terbesar di dunia mengikut bilangan pelajarnya ialah City Montessori School di Lucknow, India. Lebih 32,000 orang pelajar hadir ke sekolah ini setiap hari. Kompleks sekolah ini mempunyai 1,000 buah bilik darjah, 3,700 buah komputer dan ratusan ribu buah buku serta alat tulis. Sekolah paling kecil di dunia. Pada tahun 2014, terdapat sebuah sekolah rendah di Turin, Itali yang hanya mempunyai seorang guru dan seorang anak murid sahaja. Bilangan pelajar dan guru ini menjadikannya sebagai sekolah paling kecil di dunia. Pihak kementerian menjelaskan yang mereka masih perlu meneruskan pembukaan sekolah walaupun hanya dengan seorang murid. Ini kalau kat Malaysia rasa dia orang panggil ni mentor-menti. Waktu rehat sambil belajar. Di negara Perancis, waktu makan dikira sebagai salah satu kurikulum sekolah. Semasa waktu rehat ini, kesemua anak murid diajar tentang kepelbagaian jenis makanan tempatan dan adat semasa di meja makan. Kalau kat negara Malaysia, waktu rehat tu lah waktu kita nak rehat sebentar. Boleh bayang tak kalau kita duduk negara Perancis, waktu rehat tu pun mesti kita punya waktu pembelajaran. Sekolah terapung. Di Bangladesh, lebih 100 buah sekolah dibina di atas kapal. Sekolah-sekolah ini dilengkapi dengan internet, perpustakaan dan tenaga sekolah sendiri. Menarik bukan? Bencana banjir yang berlaku setiap tahun boleh memusnahkan sekolah dan mengganggu pembelajaran. Oh, tak menarik. Apatah lagi jika banjir yang menjadi mampu mencecah sedalam 12 kaki. Jadi sekolah terapung ini amat diperlukan untuk memastikan pembelajaran dapat diteruskan walaupun serba kekurangan. Sekolah tanpa pembantu atau tukang cuci. Sudah tentu ramai yang mengenali tentang sekolah ini. Kanak-kanak di Jepun mungkin adalah yang paling berdikari di dunia. Mereka pergi ke sekolah sendirian, membersihkan bilik darjah sendiri dan membawa makanan tengah hari mereka sendiri. Hal ini demikian kerana ketiadaan tukang cuci atau makcik kantin di kebanyakan sekolah di sana. Rakan kelas baru setiap hari. Oh, ni rasanya macam sekolah paling kejam ni. Di Holland, kanak-kanak hanya boleh mula bersekolah jika sudah menyambut dan melewati hari lahir yang kelima. Mereka boleh mendaftar untuk masuk sekolah sehari selepas hari lahir atau selewat-lewatnya hari terakhir dalam bulan yang sama. Ini bermakna hampir setiap hari, setiap bulan dan sepanjang tahun akan ada rakan baru yang menyertai sekolah. Kanak-kanak yang lahir dalam bulan Januari lebih beruntung kerana mendapat masa yang lebih untuk menyesuaikan diri di sekolah. Pihak kerajaan membuat inisiatif ini supaya kanak-kanak di sana mula sesi pembelajaran mengikut perkembangan usia yang serata bagi semua. Ni kalau kat Malaysia baru start je, pisah dengan member pun dah tak boleh nak hidup dah. Rasa macam minum air ais tercekik dekat tekak dah. Ni kalau ni hari-hari member baru, oh, menangis. Anyway, jangan lupa untuk subscribe dan jangan lupa untuk like, komen dan share video ini pada rakan-rakan korang.